Okay, sekarang kita kat Ian kan? Ha. Kita dekat Ian, tak pasti nak parking kereta kat mana. Tapi kat sini itu. Ada benda ni. Tu nak hujung-hujung. Oh, serius lah. Sebab kat sini ada ramai lah juga orang tengah buat aktiviti memancing. So, parking kereta kat tepi ni okey kot. Jalan dia memang sangat sempit. Jom kita try pergi hujung sana. So dulu waktu PKP dalam game je boleh pergi tempat-tempat macam ni. And then now kita dapat live the dream, live the reality. So hujan rintik-rintik sekarang. Tapi sikit je. Tempat ni memang very quiet, very peaceful lah. Memang boleh dengar bunyi laut. So I guess tempat ni memang a must place to go lah. Tadi kita orang cuba jalan dekat-dekat tu sebab nak tangkap gambar. Tapi bila kita orang pijak ni kan nampak makin lama makin tenggelam. So actually memang dah lama dah teringin nak pergi Sawah Padi tapi tak pernah dapat opportunity untuk betul-betul berdiri dekat-dekat dengan Sawah Padi. So Sawah Padi ni dekat area Ian juga. Kita orang jauh jugalah kita orang jalan. Kita pusing-pusing and then nampak Sawah Padi tepi ni. So this is the current situation right now. So the color memang very interesting, memang very nice. You know, look at the sunset behind me. So actually dekat ujung sana boleh parking kereta and then tengok laut dekat depan. But tak tahu macam mana nak lalu situ. I mean kalau motor senang lah kot because laluan kat sini kecil-kecil. Okay, so I'm gonna end the vlog now and enjoy the sunset. Thank you very much for watching. Take care, bye. Ciao.